Okey, assalamualaikum dan salam sejahtera ya. So hari ini kita akan pergi ke topik yang lebih mendalam tentang bloggings, di mana saya telah menerangkan bagaimana untuk menjadi trafik di blog menggunakan blog walking, kempen giveaway dan juga tukar blog suka sama sukalah atau panggil blog list. Ini adalah cara asas yang dijalankan di Malaysia untuk mendapatkan trafik serta juga mendapatkan internal links atau panggil inbound links atau juga orang kata backlink untuk ke kita punya website kita. Kenapa? Ni saya sebut external link, backlink semua ni, inbound links kerana adalah amat penting. Ini adalah salah satu daripada kekuatan SEO kita. Okey, so masih ramai tidak faham apa tu SEO, okey. So SEO ni Search Engine Optimization di mana dia akan merankingkan blog atau anda punya contents, itu artikel anda di satu tahap ranking yang tertentu. Bagaimana mereka rankingkan anda punya contents atau anda punya blog mengikut satu tahap tertentu. Ada caranya. So ini hari ini saya akan jelaskan bagaimana SEO kita bekerja. Okey, di sini sebagai contohnya, ah, an ini adalah penjelasan yang paling ringkas lah sebab saya suka laba-laba ni. Okey, anda kata anda punya sebuah website, anda postkan anda punya contents, okey. Contents is king. Ingat tu anda contents-kan anda punya publish di di website dan laba-laba. Di Google terdapat satu istilah kita panggil spider. Dia akan berjalan lompat-lompat satu ke lompat sebahagian ke bahagian untuk mencari contents yang terbaik. Bagaimana dia mencari? Dia mencari jika konten anda ini mempunyai backlink yang cukup atau banyak. Sebagai contoh, saya membuat satu blog, di mana blog saya ini URL-nya di dilinkkan dari blog A. Lepas tu blog B pun buat sama, blog B, C pun buat sama, dia linkkan. Dia panggil external link daripada blog luar ke blog saya mendapat inbound link. Di mana artinya laba-laba ni cek saya punya URL, dia lompat, banyak backlink, dia lompat, banyak backlink. So dia understand, dia akan faham, oh ni blog ini konten atau artikel ni banyak backlink dan dia akan diindeks lebih cepat mengikut kategori dan search itemnya. So laba-laba ni penting. So untuk dia lompat satu engine ke sesuatu dalam dunia search engine ni, anda harus sediakan jambatan untuk dia. Jambatan itu adalah backlink. Itu salah satu salah satu sebab backlink lah, salah satu backlink untuk dia, atau anda kasihkan heading heading teks yang lebih baik. Heading tag bermaksud tajuk, tentang satu tajuk tu, orang mencari tajuk tentang Shopee Funding Meletup. So saya kena kasih heading Shopee Meletup H1. Artinya tajuk ini H1 maksud amat penting. Dia ada H1 sampai H6 So artinya laba-laba tengok, oh tajuk ni penting dia akan lompat ke tajuk ni. So artinya indexing kita bergantung pada laba-laba ni lah. So laba ni akan indeks kategori mana berdasarkan teknik-teknik SEO yang saya akan jelaskan sebentar lagi lah. So amat penting, okey. So laba-laba ni kita kena jaga. Kena kasih dia makan. Kena kasih dia maklumat untuk mereka dengan bukan makanan, dengan maklumat yang tertentu seperti kita keyword kita yang betul, heading text yang betul, backlink yang paling penting yang paling betul, contents yang berterusan mengikut niche kita yang betul, baru laba-laba ni memahami apakah website kita ini bercerita. Apa kategori website kita ni. So dari situ secara tak langsung bukan saja content kita akan diindeks oleh laba-laba ini, tetapi juga keseluruhan website kita ini akan laba-laba ni memahami, oh website ini bercerita tentang Shopee. Itu maksudnya laba-laba kat sini. Dan kemudian dia indeks lah seperti tadi. Dan setelah kemudian tu next time ada user atau orang mencari keyword dan jika match dengan topik anda punya konten, website akan masuk dalam anda punya pencarian engine yang pertama, search engine benda lah ni search engine research yang pertama lah. So di dalam engine cara yang pertama. So impian semua bloggers adalah ingin mencari memastikan contoh saja tentang Shopee. Okey, semua impian bloggers atau semua pencipta website, mereka ingin memastikan semua website mereka berada dalam enjin carian yang pertama. Pernah dengar benda ni Yang nombor satu, nombor dua, nombor tiga, nak yang pertama kerana sebaik saja kita mencari maklumat tertentu maklumat itu
dan maklumat itu keluar di muka surat pertama enjin carian, kita akan perlu klik betul. Ada kita akan pergi nombor 2, tak ada, kita pergi nombor 2, nombor 3, 4 tak ada kan. Biasanya kita akan terus pergi dari nombor 1 dan terus kita klik. Dan kita klik dalam Shopee. So Shopee akan keluar lah sini. Kau tengok, saya cek tentang SEO. Okey SEO. So artinya orang ni semua ni advertising yang keliru. Ini semua adalah mempunyai search engine yang baik, SEO yang baik tu dia keluar kat sini. Dia keluar kat sini semua. So kita nak yang ini. So bila ini ada, automatic kita punya traffic, kita punya traceability, kita punya branding, kita blog anda akan berkembang dengan baik. Itu maksudnya. Dan bagaimana untuk mencapai ini adalah tidak mudah, terutama untuk blog-blog baru di mana saya memberikan masa hingga 6 bulan untuk baru diindeks oleh laba-laba ni. Diindeks oleh Google. Bukan ini cara pertama, saya ingat kepada anda, baru diindeks oleh enjin pertama ni. Jika dalam 6 bulan anda ingin kata betul-betul berada enjin pertama, anda perlu buat banyak kerja perlu anda buat. Boleh dapat dalam masa 6 bulan. Pasti boleh dapat. 6 bulan anda cut off saya selalunya. Okey, bagaimana untuk mendapatkannya? Tidak masalah. Okey. Di mana ini adalah SEO. Okey. SEO ni terbagi pada dua lah. Inilah yang saya mention. On page SEO dan off page SEO. Ini secara ringkas sebenarnya lebih detail lagi. Kalau on page SEO seperti RIS feed, anda buat RIS feed, data submission pun tak penting, social bookmarking okey, ethical marketing okey, social media faham. Ini semua kita tahap kita tak perlukan ni semualah. Ini semua adalah masuk tahap yang forum semua tak perlu. Artinya social marketing, omni channel kita kena betul, social bookmark kena betul. Dan yang penting ini dia. Yang pertama meta text. Meta text anda harus ada. Dia mana memberitahu apakah tentang topik tentang anda punya konten atau artikel ni. Itu dia kita. Kedua keyword. Keyword atau judul kita punya tajuk harus banyak orang kata bersamaan dengan konten kita. Lebih kurang ini saya beritahu robot text ni maksud kita pilih sama ada kita banyak konten kita ni sama ada di indeks atau tidak, maupun boleh dilihat dibuat di sinilah. So error kita mesti ada untuk orang kata kalau untuk cari dia pergi ke error kat sinilah. Ni saya dah lupa, saya baca balik. Okey. Sitemap ni penting. Sitemap ni adalah untuk supaya Google untuk senang untuk indeks kita. Okey. Internal link adalah kita membuat link di dalam konten kita. Contoh kita buat blog atau artikel kan tentang dalam tu Shopee ads. Lepas kita buat satu artikel, apakah jenis iklan untuk Shopee. So anda ada buat Shopee ads, ada linkkan artikel yang lain ke dalam blog anda. Berarti internal link Ini canonical URL saya katakan baik, title tag falling pun ada juga, site performance kena check dengan tu silos ni So ada juga heading tag banyak dalam ni. Dalam sini satu yang tidak ada adalah contents. Untuk saya contents adalah penting. Okey. So saya tidak menunjukkan apa yang tak dalam ni. Ini semua adalah contents anda. Ini semua adalah anda punya artikel yang perlu anda buat untuk memastikan anda punya artikel mendapat dalam enjin cara yang pertama. Oleh itu, kenapa saya beritahu dahulu setiap hari untuk blog-blogging baru harus membuat 5 atau 6 post setiap hari. Kenapa? Inilah sebabnya supaya ini laba-laba mempunyai peluang yang lebih baik untuk merayau di website anda. Bayangkan jika website anda hanya ada satu bulan buat satu website, satu artikel. Dia nak lompat ke website, nak mengkaji apakah niche blog anda pun tidak dapat kerana data atau maklumat untuk anda berikan kepada search engine spider ni tidak cukup. Oleh itu anda perlu membuat konten yang cukup banyak. Satu hari 5 hingga 6 konten anda buat dengan 2,000 patah perkataan. Dan dalam 2,000 perkataan itu, anda harus pastikan keyword judul anda ada di dalam anda punya konten anda. Contoh ada tentang Shopee. Berarti Shopee dalam keyword ada mengulang-ulang tentang Shopee atau menggunakan long tail keyword menyebut tentang Shopee.
Okey, Shopee Ads. Kita baca tentang Shopee Ads, Shopee Affiliate Program, macam tu. Long tail keyword. So, baru dia masuk dalam situ dan juga memasukkan heading text, yang betul-betul heading text 1 besar, erti anda boldkan, anda mengatakan yang ini adalah penting ayat ni. So heading text 1 kena masuk. Kemudian meta text anda, artinya subscription anda berkenaan dengan tajuk harus ada. Kemudian internal link dalam konteks anda perlu ada. Kalau macam mana buat internal links kalau anda tidak punya artikel yang mencukupi, betul. Kemudian anda cari external link untuk masukkan sebagai memberikan trusty. Sekarang external link amat penting tapi yang terlalu banyak dalam satu atau dua setiap blog anda, di mana abang ambil link dari artikel lain masuk ke blog anda, artikel anda pun boleh buat dari situ. Artinya penting tu semua tu. Image, kena masukkan image, di mana dalam image tu harus menggunakan alternate text dengan baik, dengan title, dengan sama dengan tajuk anda. Supaya laba-laba ni faham, oh ni jalan cerita ni. Semua adalah sama. Okey. Labeling kan anda punya teks tajuk, contoh Shopee, label dia atau dengan label atau kita bagi sebagai tagging dia adalah sama dengan tajuk anda. So artinya dia kategorikan lagi. So apa lagi? Video, sekarang video pun menjadi satu satu orang kata keperluan untuk menarik perhatian trafik dari luar untuk ke blog anda, atau ke artikel anda. Itu semua adalah penting. Artinya bila anda membuat sesuatu maklumat di blog, anda harus ada semua ni. Tidak susah sebenarnya dalam artikel tempat benda tidak susah sebenarnya. Tak banyak pun cuma untuk membuat sesuatu untuk blog tu sendiri. Anda harus sitemap, anda harus ada Google Search Console, harus ada dalam sana, Google Analytics untuk analyse perkembangan anda punya blog dan apa lagi dalam tu. Macam-macam lah. Banyak saya nak cerita benda ni lah. So, artinya kita akan bermula tidak lama lagi bagaimana untuk membuat SEO untuk blog anda. So, ini adalah satu perjalanan yang amat panjang, terutama jika anda menggunakan blog post. Memang cukup panjang perjalanan ini dan anda akan memahami satu persatu apa yang perlu buat. Tetapi anda tidak perlu memahami semua perkara dia. Sebagai contoh, saya boleh tahu sebagai Silos ni atau robot text ni, forum post, tak perlu. Kita pergi yang penting saja. Jika hendak buat semua ni, kita telah jadi konsultan. Betul tak, kita jadi konsultan? Saya ketawa dah tu. Okey, tak perlu. Okey, kita ambil yang penting untuk pastikan SEO kita berada untuk memuaskan hati laba-laba ini. Okey, faham maksud kat sini Okey, apakah kesan daripada anda punya SEO yang baik ni Saya kata tadi, blog anda akan di-ranking di satu tahap tertentu jika anda mempunyai SEO yang baik. Okey, di-ranking je? Tidak. Artinya anda akan mendapat trafik percuma daripada anda punya Google Search Engine. So, dia akan pushkan anda punya artikel untuk di dalam pencarian. So, anda akan mendapat trafik yang percuma secara organik. Itu yang paling penting. Dan yang paling penting, percuma. Jika anda mahir dan SEO, trafik anda adalah percuma. Dan anda akan dapat trafik organik. Kita bagi ini sebagai, dalam kita punya Facebook Ads, kita bagi sebagai hot audience. Ini memang hot audience ni. Sebab dia mencari di dalam Google maklumat tertentu, anda mempunyai maklumat tersebut, anda beri kepada mereka. Dan secara tak langsung, sebagai contoh, saya ada beberapa blog di sini. Saya punya banyak blog sebenarnya ni lah. So saya minat semasa sebelum PKP, saya minat untuk orang kata berjalan-jalan saya sudah pergi ke Danau Toba, ke Medan, ke semua dah suka melancong So artinya saya buat satu blog tentang pelancongan bagaimana contohnya saya buat ni tahun September 2020 dan saya punya view sudah pergi dah 32. 552 Sribayu Hotel Dalang ni, orang Selangor ni tengok saya punya blog ni. Ni betul tinggi So artinya saya punya review dekat Leicester Speaker pun jadi 235, 505. Dan apa yang anda melihat pada sini? Apa yang anda lihat pada sini bermaksud saya telah 1 tahun tidak membuat blog sejak Oktober. Ini baru buat sebab saya tengah trainingkan pasal blog list kan untuk blogging. Sejak September 8, 2020 ingat sekarang sudah 2021. Artikel saya tetap mendapat page view daripada Google.
Kenapa? Kerana SEO-nya. Kerana saya memenuhi kehendak mereka dan SEO saya ni tidak cukup bagus. Jika saya buat lagi bagus, contoh 622, saya updatekan lagi, saya mungkin akan dapat lebih lagi. So contoh ada SEO yang bagus tu, trafik terus menerus datanglah. Sama juga dengan ini kaki pawagam, saya suka tengok wayang. Ini semalam sempat tengok. So artinya saya terus membuat set wayang saya buat tengok Oktober 1 2020. Facebook saya terus ada. Saya ada program 141 artikel. So dia 1000 lebih 1314 ada orang lagi tinggi lah. Tapi saya tinggalkan saja. Saya tinggalkan saja, tetapi tetap ada page view datang ke blog saya ini. Kaki bahagian saya lah. Semalam saya tengok yang kita terbaik cerita ni. Awak kena tengok lah. So artinya dah tak langsung, kenapa penting? Langsung blog ini sentiasa segah di mata Google. Tapi untuk mendapatkan order ni, saya perlu membuat 141 post. Saya perlu membuat 170 post. Saya perlu buat post yang banyak lah. Tapi tak cukup banyak ni. Kalau anda lihat pada Honeybee Adoption blog, okey, Honeybee blog dah lebih kurang beribu-ribu lagi. Facebook saya dalam 6,000 artikel. Betul. So artinya ni dah. So saya tak langsung, saya pun ada menampakkan Google AdSense di sini. Jika erti saya mendapat pendapatan yang pasif. Kerana saya tetap mempunyai, tengok, saya cerita tentang travel kan. Artinya iklan ada iklan tentang pelancongan. So artinya saya sentiasa mendapat PHP yang baik dan pendapatan yang pasif. Ini semua saya akan beri kepada anda. Itu penting SEO. Sama juga jika anda membuat di kedai Shopee anda, jika anda tidak update, tidak mengapa. Kerana jika SEO anda bagus, artinya customer akan datang ke anda punya blog dan mereka akan link ke kedai Shopee anda dan kedai Shopee anda sentiasa akan mendapat trafik. Tetapi anda kena ingat, ini bukan satu masa yang pendek. Dia memakan masa 6 hingga 1 tahun, 6 bulan hingga 1 tahun untuk kasihkan blog anda itu masak. Anda boleh bertahan dalam benda ni jika ya, anda teruskan. Jika tidak, jangan teruskan. Kerana anda kena ingatlah, di dunia website ini terdapat lebih kurang 4 bilion website di dunia ni. Anda hanyalah secebis daripada website yang kecil dan baru nak membangun dan anda expected untuk melawan semua blogger-bloggers atau website-website yang mengeluarkan wang berjuta ringgit, berjuta US dollar, membuat SEO yang terbaik, memahami SEO, menggunakan WordPress yang terbaik untuk mereka. Anda mampu untuk melawannya dalam masa singkat? Tidak. Tetapi anda mampu untuk bersaing jika anda ikuti langkah demi langkah membuat konten yang bagus. Sebab konten yang bagus memakan masa untuk dibuat, untuk typing. So anda harus submit 5 hingga 6 konten setiap hari. Sebab tu sebelum anda membuat blog, prepare dulu konten, baru kita hantar dan blogging hantar setiap hari. Okey, saya itu saja tentang penerangan saya apa itu SEO. Dan jika anda mendengar tentang SEO ni, anda tetap pening kepala. Wow, teruk juga SEO ni. Nak kena belajar. Tetapi dia adalah sesuatu yang baik untuk anda. Artinya jika pada saya datang, anda punya e-commerce sendiri, anda tahu bagaimana untuk boostkan anda punya e-commerce anda website secara organik, secara SEO. Perlu buat benda ni. Semua orang perlu belajar benda ni jika punya website. Jika tidak, anda akan kehilangan satu peluang trafik yang cukup banyak percuma untuk anda. Apatah lagi jika produk anda adalah produk yang rare dan kurang saingan di pasaran, keyword yang kurang saingan, dia orang cari mudah untuk pergi ke anda punya website. Itu yang kita nak sebenarnya. Kita harus menonjolkan diri kita. Orang tidak akan datang cari anda. Anda harus menonjolkan diri anda. Dan untuk website atau blogging, untuk menunjukkan diri adalah melalui SEO. Saya malas SEO. Pakailah iklan berbayar. Itu yang terbaik kalau anda nak gunakan lah. Betul. Bayarlah iklan. Tapi sekalian tak buat iklan, tak ada orang masuk lah lagi ke tempat anda. Artinya penting semua ni. So, saya harap anda faham. Untuk sementara, buatlah blog walking atau juga buat campaign giveaway atau campaign tukar blog semua suka di blog anda untuk mendapatkan rakan-rakan di dunia blogging di Malaysia ni lah. Okey.
Assalamualaikum dan salam sejahtera. Jangan lupa subscribe YouTube channel saya.